TV, KPM. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا جزيلا لجميع المشاهدين ومستمعين الكرام خصوصا للطلاب والمعلمين وشكرا أيضا لإضاءة الديدي تي في واهلا وسهلا ومرحبا بكم من جديد إلى برنامج طريق إلى النجاح. STPM. إشرين إشرين. كيف حالكم جميعا؟ ودؤوكم صحة والعافية. الله يفتح عليكم. Amin, amin, ya Rabbal Alamin Okey, alam sana alam. madah usuludin Okey, hari ini kita akan belajar tentang subjek usuludin Tapi sebelum tu, jom sama-sama kita patuhi SOP yang telah ditetapkan Pakai face mask nak pergi ke mana-mana pun Dan bila kita bercakap, jaga penjarakan fizikal kita Dan ah, jangan lupa untuk kita sentiasa cuci tangan kita dengan hand sanitizer. Baik, kita nak tahu siapakah guru kita yang akan mengajar kita pada hari ini. Jom kita saksikan profil guru kita. Assalamualaikum, keada hal ustaz. Alhamdulillah ana bikhair. Alhamdulillah, indana al-yaum fi studio ustaz mumtazan, ustaz Muhammad Zahrin bin Saleh. Ustaz min al-madrasah ustaz? Naam. Ana uh, min al-madrasah Madrasah Madrasa Falahiyah, mm -hmm. Kelantan. Masya-Allah baik. Ah, uh, masya-Allah. Okey, al-yaum sanata'allam al-madah usuluddin. Ah, uh, hari ni kita nak belajar tentang subjek usuluddin. Tapi sebelum tu ustaz, kita buat SOP terlebih dahulu boleh tak? Boleh. Okey, jom kita ke sana. Baik, silakan Ustaz uh, Kenakan gel pembasmi kuman Baik Ustaz dah Saya pula Alright Bila kita dah Cuci tangan kita Dengan gel pembasmi kuman Ustaz Barulah kita boleh buka Pelitup muka kita Ustaz Okey Tapi Ustaz Kadang-kadang setengah orang tu Bila dia um, Buka pelitup muka ni Dia terus campak merata-rata Okey, tapi kita simpan dalam bekas yang kita bawa ustaz. Ha, ustaz ada bekas tak? Kalau ustaz ada bekas saya bagi bekas kepada ustaz. Ah, ha, saya letakkan dalam poket pun boleh. Terima kasih. Ha, yang penting jangan letak merata-rata takut terkena jangkitan kuman. Baik ustaz. Hari ini topik kita berkaitan dengan Usuluddin. Ya. Mungkin ustaz boleh cerita sikit. Usuluddin ni sebenarnya belajar tentang apa ni ustaz? Usuluddin sebenarnya memperkatakan tentang mm -hmm. akidah berkaitan dengan ilahiyat ketuhanan. Ya. An-nubuwat, hmm. kenabian dan juga as-sam'iyat. Okey, oh, okay. itu kita nak belajar pada hari ini Ustaz kan? Ya. Hal huwa sahla sa'bah Ustaz? Alhamdulillah, sahla. Hmm. Oh, sahla. Hmm. Baik, Ustaz pun dah bagi tahu subjek ni tak adalah susah mana, senang je. Baik, kita nak tengok juga pandangan murid-murid tentang subjek Usuluddin STPM Ustaz. Ya. Jom kita saksikan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Amir Iqbal bin Zahiri, cadang STPM 2020 di SMKA pada Saya menyukai subjek Usuluddin kerana ia mengajarkan tentang ilmu mantik yang, yang berkait rapat dengan kehidupan kita. Dengan adanya ilmu mantik, kita dapat mengeluarkan perbahasan yang lebih jelas dengan menggunakan akal dan mudah untuk difahami. Harapan saya, dengan adanya DDTV, dapat lagi untuk menarik minat semua pelajar untuk memahami ilmu matematik dengan lebih mendalam. Sekian terima kasih. Antum <Sess> mana tarik ilad najah, Ishrin, Ishrin. Anta bersama dengan kami dalam Road to Success STPM. 20 20. Baik ustaz, tadi uh, murid kita dah menyebutkan tentang uh, usuluddin yang mana usuluddin ni tak adalah sesusah yang kita sangkakan ustaz. Baik. Yeah. Tapi hari ini uh, bukan saya seorang saja murid yang berada di sini. Ustaz, uh, penonton di rumah sana pun uh, ramai yang sedang menonton ustaz. Uh, Okey. Dan juga kita ada murid-murid yang menyertai kelas kita pada hari ini uh, secara dalam talian. Uh, jom kita kenal mereka. Siapakah yang akan bersama dengan kita? Pada hari ini. Okey. Kalau kita dapat lihat di skrin. Yang pertama sekali kita ada Hanif Maktar. Kaifahaluka Hanif. Boleh perkenalkan diri Boleh sikit perkenalkan tak? Boleh diri sikit Al Alhamdulillah. Nabi Khair. Uh. Okey. Boleh kenalkan diri sikit? Nama saya Muhammad Hanif bin Maktar. Uh -huh. Dari SMKA Falahiyah. Okey. Tumma. Kemudian sebelahnya. Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Darwish bin Al Farain dari SMK Pasir Asim Kalimantan. Okey, Tuma. Uh, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Fadal. Uh, saya Muhammad Akam Syukur bin Muhammad Sa. Okey. Daripada sekolah uh, SMK Falahiyah. Ha ah, -ha. okey, yang bawah pula. yang bawah pula. Syakir. Syakir. Okey. Sila perkenalkan diri. diri. Okey, Akif. Ah, tafadhal. Ah, seterusnya? Ah, buka mikrofon Akif. Buka mikrofon, tak tak dengar suaranya. Okey, kenalkan diri. Boleh. Okey, boleh. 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 boleh kenalkan boleh. diri. saya Dani. Dari SMK Falahiyah. Okey, seterusnya. Eh, uh, assalamualaikum. Saya Muhammad Aimanuddin dari SMK Falahiyah. Okey, dan akhir sekali, wal akhir. Assalamualaikum warahmatullahi. Nama saya Muhammad Syafiq, bin ini daripada SMK Falahiyah. Masya Allah, syukran jazilan Jamil hadirin Okey, hal antum musta'idun alil imtihan Insya Allah Okey okay, Ustaz, ini murid-murid yang akan bersama kita dalam kelas Bukan uh, lima, 5, 6, 7 orang pada hari ini Ustaz Tapi ini Ribuan murid-murid yang sedang menonton kita di rumah sana akan menyertai kelas kita selepas ini, Ustaz. Tapi sebelum kita mulakan kelas, Sat, kita berehat seketika boleh, Ustaz? Boleh. Dan kita kembali selepas ini, Tarik Ilan Najah, STPM, Ishrin. Kembali selepas ini. Didik TV KPM Didik TV yes. KPM. Okey, dan tu makna tarik ila najah STPM 20 20. Al-yawm sanata'allam al-maddah usuluddin wa mana ma makna al uh, muallim Muhammad Zahrin. Okey ustaz, hari ni kita nak belajar tentang uh, usuluddin. Mungkin hal yeah. antum musta'idun ayyuhatullah Ha, InsyaAllah. dah bersedia nah. ke belum ni? InsyaAllah InsyaAllah, <laughs> Okey, Ustaz. Tanpa buang masa lagi Ustaz, kita okay. mulakan kelas kita pada hari ini Ustaz. Silakan. Okay. Assalamualaikum Warahmatullahi taala Wabarakatuh. Sidang penonton sekalian. Mata Pelajaran Usuludin merupakan salah satu mata pelajaran yang ditawarkan di peringkat CJ Tinggi Persekolahan Malaysia. Kebanyakan calon-calon yang mengambil... Mata pelajaran Usuluddin ialah mereka yang berlatar belakangkan pengajian Islam dan pengajian agama Islam. Mm -hmm. Dengan kata lain, mata pelajaran Usuluddin diambil oleh pelajar-pelajar aliran agama Arab. Mm -hmm. Mari kita berkenalan dengan mata pelajaran Usuluddin. Usuluddin STPN terbahagi kepada tiga semester. Semester pertama calon-calon akan belajar berkaitan dengan ilmu tauhid. Yang kedua semester yang kedua pelajar-pelajar akan mempelajari ulumul Quran dan ulumul Hadis. Manakala semester yang ketiga semester yang terakhir pelajar-pelajar akan belajar ilmu mantik. Mari kita mengenal ilmu ya. mantik. Aiman pernah belajar ilmu mantik. Oi, mantik ni uh, dia dekat-dekat dengan matematik ke, Ustaz? Bukan eh? <laughs> berbeza, berbeza. Eh? Oh, Okey, Ustaz. Ilmu okay. mantik ni sebenarnya apa dia, Ustaz? Okey, sekarang kita lihat yeah. apakah dia kandungan sukatan ilmu mantik. Ah. Bab yang pertama di dalam ilmu mantik iaitu mantik dalam tradisi ilmu Islam. Hmm. Yang kedua, kaedah-kaedah mantik. Yang ketiga tokoh-tokoh ilmu mantik. Mm -hmm. Sepanjang satu semester, pelajar-pelajar hanya belajar tiga bab sahaja. Okey. Banyak ataupun sikit, Aiman? Uh, nampak macam sikit, Ustaz. Sikit, Alhamdulillah. Mm. Dalam berapa bulan, tu, Ustaz, satu semester? Satu semester, lima ataupun enam bulan. Okay. Itu sahaja. Mm -hmm. Okey, kita teruskan lagi. Boleh, Ustaz. Untuk bab pertama iaitu mantik dalam tradisi ilmu Islam. Pertama kandungannya tajuknya tarif ilmu mantik. Yang kedua sejarah kemunculan dan perkembangan ilmu mantik. Yang ketiga peranan dan kepentingan ilmu mantik dalam falsafa, usuludin, usulfik, ilmu bahasa. Mm -hmm. Dalam tiga topik ini pelajar hendaklah memberi menjelaskan tarif sejarah peranan dan kepentingan ilmu mantik. Manakala tajuk yang keempat di bawah bab yang pertama mantik dalam tradisi ilmu Islam iaitu polemik tentang ilmu mantik. Uh -huh. Di bawah tajuk polemik uh -huh. tentang ilmu mantik, pelajar akan belajar uh -huh. berkaitan dengan dua pandangan. Uh -huh. Satu pandangan ulama yang menerima ilmu mantik mm -hmm. berserta dengan hujah-hujah mm -hmm. dan alasan-alasan mereka mm -hmm. yang kedua iaitu pandangan ulama yang menolak ilmu mantik berasaskan mm -hmm. berkaitan mm -hmm. dengan hujah-hujah mm -hmm. dan juga alasan-alasan mereka mm -hmm. dan yang terakhir yeah di bawah bab yang pertama Hati. iaitu ilmu mantik di Malaysia berkaitan hmm. dengan kronologi sejarah ilmu mantik di Malaysia ini. Hmm. Seterusnya kita okay. beralih kepada bab yang kedua. Bab yang kedua iaitu kaedah-kaedah ilmu mantik. Ya. Pertama hmm. pelajar akan belajar berkaitan dengan dilalah. Dilala. Bahagian dilalah ...hubungan dilalah dengan ta'rif. Uh -huh. Seterusnya, pelajar juga akan belajar... tarif definisi, pengenalan ta'rif... ...kuliatil khams, jenis, nau, faslun, khasa, aradul am... ...bahagian dan syara'an ta'rif... ...aplikasi ta'rif dalam disiplin ilmu dan kehidupan. Dan yang ketiga, istidlal, pendalilan... Uh -huh. Nah. Qadiyah, penyataan, bahagian istidlal, kias dan seterusnya penggunaan kias dalam karya Usuluddin. Dan begitu juga berkaitan dengan istiqraq iaitu induksinya. Istiqraq, tarif bahagian syarat dan akhirnya metu istiqraq iaitu lima mm -hmm. pertama mulahazah, mm -hmm. yang kedua tajribah yang ketiga fardul furud yang keempat tahqikul furud yang kelima taqmimul hukum mm -hmm. ini merupakan kaedah-kaedah ilmu mantik daripada zaman ha, ya, ya zaman Yunani dahulunya hmm okay. seterusnya kita pergi kepada kaedah-kaedah ilmu mantik iaitu kepentingan istiqraanya dan yang terakhir di dalam tajuk kaedah-kaedah ilmu hmm. mantik iaitu ralat dan falasi. Hmm. Emang faham tak? Apa hmm. maksud ralat? Ralat ni salah ustaz so, ya? Ha, betul. Hmm. Ha, betul ralat ini. Contoh ralat ini apabila diminta tentang apakah takrif buku. Aha. Seseorang itu menjawab buku ialah bahan bacaan. Hmm. Maka takrif itu adalah ralat. Oh ralat ustaz so, ya? Hmm. Buku ialah bahan bercetak dan dijilidkan itulah oh. dimaksudkan dengan sebenar hakikat ta'rif kepada Buku. bukunya mm -hmm. manakala daripada segi falasi mm -hmm. biasa kita dengar falasi emang apakah maksud falasi Fal falasi ni dia sama ke dengan falsafah tak sama saya. ya? Tak sama. Oh. Tak sama. Oh. Ha. Falasi ini ya. ialah sesat dalam berfikir. Oh, sesat dalam ha. berfikir. Itu hmm. sesat dalam berfikir. Contoh. Aha. Katakanlah saya suka kepada seorang perempuan. Aha. Saya ingin meminang perempuan tersebut. Uh -huh. Sebelum daripada saya meminang perempuan tersebut, Aiman terlebih dahulu. Potong line sat. Pergi meminang perempuan tersebut. Okey. Tiba-tiba pinangan Aiman diterima. Mm -hmm. Maka saya membuat kesimpulan, mm. Kalaulah saya datang awal daripada Aiman, mm -hmm. tentulah perempuan itu akan Ini? terima pinangan saya. Oh. Adakah itu kesimpulan yang tepat? Oh, falasi. Tidak semestinya perempuan itu suka kepada saya. Oh, itu falasi sah. Itu oh, satu falasi. tanggapan satu yang satu tanggapan yang sesat. Yang sesat. Sesat. Okey set. Okey. Tu masuk palasi. Okey jelas, jelas tentang say. palasi. Hmm. Seterusnya yang terakhir, ya. bab yang terakhir ya. dalam ilmu mantik iaitu tokoh-tokoh ilmu mantik. Kita akan belajar berkaitan dengan tiga orang tokoh. Pertama, Ibnu Sina, yang kedua Al-Ghazali, yang ketiga Ibnu Haitam. Pelajar-pelajar akan mempelajari tentang latar belakang... ...biodata ketiga-tiga tokoh tersebut. Dan seterusnya, pemikiran ilmu mantik mereka... ...berdasarkan daripada kitab yang telah dikaren oleh mereka sendiri. Iaitu contohnya, Al-Isyarat wa't-Tambihat oleh Ibn Sinar. Yang kedua, Mi'yarul-ilmi fi ilmi'l-mantik oleh al Ghazali. Inilah dia keseluruhan kandungan-kandungan ilmu mantik yang akan dipelajari oleh calon-calon sebelum daripada mereka memasuki peperiksaan. Mm -hmm. Macam, Jadi saya harap ya, Aiman telah pun jelas tentang kandungan sukatan ilmu mah, ilmu mm -hmm. mantik. Tokoh-tokoh ni kita kena tahu lah biodata dan pemikiran dia saya. Betul. Ya? Betul. Hmm, okey. Okey. Boleh kita teruskan lagi Ustaz? Sebelum kita mm -hmm. terus beralih kepada mm -hmm. teknik menjawab soalan, okey. Kita akan melihat kepada ah. bilakah tarikh peperiksaan Usuluddin semester 3. Ya. Okey. Tak lama lagi tu Ustaz. <laughs> tarikh peperiksaan Usuluddin semester 3 iaitu pada 5 April 2021 hmm. iaitu hari Isnin. Hari hmm. ini hari Sabtu. Eh. Isnin depan ni Ustaz. Ya. Oh, tak dua lama hari dah. lagi. Dua <laughs> hari lagi pelajar akan menduduki iaitu subjek Usuluddin. Sidang pertama iaitu jam 8 sehingga 10 pagi. Okay. Untuk makluman, Sidang penonton sekalian. Masa yang diperuntukkan untuk ilmu mantik ini iaitu 2 jam. Dan lima soalan yang dikemukakan, maka pelajar wajib menjawab empat soalan mm -hmm. daripada lima, lima soalan. soalan yang dikemukakan. Ini bermaksud bahawa pelajar ada 120 minit untuk menjawab empat soalan. Okay. Maka kita agihkan iaitu kepada satu soalan selama 30 minit. Ini. Mm -hmm. Jadi dua dua jam. Mm -hmm. Seterusnya pergi kepada pecahan. Mm -hmm. Soalan. Untuk satu soalan ya. kebiasaannya ada A, B, C. Mm. Untuk menjawab soalan A Oleh kerana dia adalah aras rendah. Mm -hmm. Maka 5 minit diperuntukkan. Mm -hmm. okay. Manakala untuk soalan B yaitu dikira soalan sederhana aras sederhana diperuntukkan 10 minit dan bagi soalan C aras tinggi 15 minit diperuntukkan ini merupakan agihan ma masa. masa agihan masa baik ustaz mungkin ada uh, teknik untuk kita supaya berhati-hati tak buat salah dalam exam Ustaz. Ada ke tekniknya? Ada? Mm -hmm. uh, itu saya akan nyatakan mm -hmm. iaitu berkaitan dengan dua perkara ini. Cantik ya. Ustaz. Okay, Pertama, setiap pelajar mesti memahami kehendak soalan. Mm -hmm. Yang kedua, a, peruntukan markah. Markah. Mm. Ini bermaksud bahawa calon mesti faham kehendak soalan tersebut. Ya. Setiap calon yang menjawab soalan dikehendaki betul-betul faham kepada kehendak soalan tersebut. Dan uh -huh. yang kedua iaitu mesti mengetahui peruntukan markah untuk soalan yang telah disediakan di setiap hujung soalannya. Uh -huh. Maknanya kalau markah tu banyak ustaz maka dia perlu kepada jawapan yang banyak juga panjang saya. dan banyak fakta pun adalah banyak oh. berbanding dengan peruntukan markah yang sedikit. Kalau tersebut. 8 tu takkan satu je jawapannya saya. Betul? Ah oh, okey uh, itu maksudnya Aiman dah bijak dah nampak oh. dah. Alhamdulillah. <laughs> dah, dah dapat menguasai <laughs> dah menguasai tentang macam mana peruntukan markahnya. Baik Ustaz. Okey. Okey mungkin sekarang kita akan beralih kepada hmm. ...pelajar-pelajar uh -huh. untuk mereka bersama-sama di dalam pembelajaran ilmu mantik ininya. Ah uh, sebab saya tengok diorang ni macam dah kumpulan nasyid je Ustaz. Ah yeah. uh, pakai baju pakai baju seragam hari ni. Uh -huh. <laughs> Okey, uh -huh. pun uh, mereka pun murid-murid kita dah bersedia untuk uh, menjawab soalan ni Ustaz. Uh, kita boleh cuba Ustaz. Okey. Untuk soalan pertama, uh -huh. berikan nama tok. Dua tokoh ahli falsafah Yunani uh -huh. berdasarkan kenyataan di bawah pengasas ilmu mantik, uh -huh. guru pertama ilmu mantik. Okay, oh. Jadi sedekat. di sini kita faham kehendak soalan dua tokoh ahli falsafah Yunani uh -huh. dan peruntukkan markah adalah dua, dua. markah. Oh, okay. ini bermaksud mesti menjawab satu untuk pengasas ilmu mantik. Satu tokoh untuk guru pertama ilmu mantik. Ah, Okey, boleh angkat tangan dan jawab. Ah, siapa nak cuba? Saya, boleh angkat tangan? Okey, tafadhal. fadal. Ya. Silakan. Okey, silakan Hakam. Uh, pengasas ilmu mantik ialah Socrates. Okey, seterusnya. Guru pertama ilmu mantik ialah Aristotle. Okey, jawapannya adalah tepat. Sekali Masya Allah, mumtaz Baiklah Pelasas Hakam. ilmu mantik Socrates Membunia, Dan guru pertama ilmu mantik Aristotle Okey, Hakam dah dapat satu markah dah, Zat. Yang dua. lain ni belum lagi Dah dapat dua Dua markah Socrates satu markah oh. Aristotle satu markah Yang lain masih kosong lagi Zat. Tak apa Kita pergi kepada ah, soalan okay. yang lain Iaitu soalan yang kedua galurkan kronologi sejarah kemunculan ilmu mantik di zaman Yunani. Oi, oh, banyak ni. Peruntukan markah 8. 8 markah. Ini bermaksud kena panjang kan. Kronologi ni maksud dia apa, Ustaz? Maknanya dia punya sejarah sejarah perjalanan dia tu. Ha, oh, perjalanan. Oh, oh ya ha. ni siapa boleh jawab ni 8 markah terus. Dia terus potong hakam ha. ni. Ha. Okey, dipersilakan. Mhm. Mm siapa siapa yang cuba? ingin menjawab? ataupun nak kongsi-kongsi empat seorang ke <laughs> silakan murid, murid murid silakan aha ah cuba uh, sebahagian dulu pun tak apa nanti uh, murid lain yang akan sambung okey silakan darwish ayo ah, yes, yes, ayo okey silakan okey untuk untuk soalan 2b uh, pasal kronologi sejarah kemunculan ilmu mantik di Yunani ini, dia bermula pada zaman pada kurun 6 di mana zaman Herik Herik Heraclitus yang dilahirkan di kota Ephesus. Beliau mengkaji dengan akal tentang kuasa yang menghukum dunia, tentang kuasa yang menguasai hukum dunia di mana sebelum ini hanya percaya kepada mitos dan khurafat. Zaman awal falsafah Yunani ini bersifat material. Pythagoras merupakan orang pertama yang mengetengahkan pemikiran mantik ini dan mencipta uh, Theron Pythagoras. Aristotle menyusuli Uh, eh selepas itu Socrates pula yang mengasas kepada ilmu mantik ini. Beliau yang belialah yang menyusun perbincangan ilmu mantik yang berkaitan tentang istidlal. Manakala seterusnya Aristotle adalah orang yang menyusuli kedua-dua guru dengan menjadi penyusun ilmu mantik secara sistematik dengan karyanya iaitu Organon atau alat Okey, terima kasih, kasih. Daruis. Boleh Panjang. dah boleh ganti tempat ustaz dah ni. Ah, Masya-Allah, okay. dahsyat Darwish eh. Tahniah. Okey, ini <laughs> sus galurkan kronologi okay. sejarah kemunculan ilmu mantik di zaman Yunani. Masya-Allah. Dia perlu kepada fakta. Mhm. Mm ah, ini apa, kena hafal saya ya. Bila mm. dan siapa? Apa? Bila dan, dan siapa. siapa? Sejarah. Ah, lebih kepada sejarah. Kalau mm -hmm. kita lihat kepada sejarah STPM, yeah. ah, lebih kepada iaitu apa? Siapa dan bila Okey Selepas ini Berapa markah boleh dapat Ustaz tadi? 8 markah Fuh, 8 markah terus 8 markah. Eh? Darwish terus potong Darwis. <laughs> Dapat 8 markah 8 Tadi markah. Hakam dah dapat 2 dah ha. Okey Ustaz Boleh okay. kita teruskan lagi Seterusnya Kita berpindah kepada soalan C Bincangkan akibat pengabaian ilmu mantik Dalam pengajian ilmu bahasa 10 mm -hmm. markah Okay. Ini merupakan aras tinggi iaitu bincangkan akibat pengabaian ilmu mantik dalam pengajian ilmu bahasa. Ni kena, kena faham kehendak soalan, Ini kena hafal ke ataupun uh, ayat sendiri ustaz? Ayat sendiri boleh. Uh -huh. Cuma mestilah berada dalam ruang lingkup luar lingkup isi tersebut. Oh, tapi yang ha. ni lagi banyak ustaz 10 eh? Betul. Okey, ha. jadi bila disebut 10 ustaz, berapa jawapan kita kena beri ni? Biasanya sepuluh, kita akan bagi empat. Sebab mm -hmm. untuk soalan bincangkan, calon mesti mendatangkan kesimpulan. Oh. Dan kesimpulan, perenggang kesimpulan itu diperuntukkan dua markah. Okey. Dua, uh, dua, dua dan dua. Dan akhirnya kesimpulan. Okay. Jadi, markahnya sepuluh. Baik. Uh, kita nak beri kepada murid-murid ke, Ustaz? Okey. Okay, silakan. Uh, silakan. Siapa yang ingin menjawab? okey, Akif, boleh cuba dua ke? <laughs> Silakan. Okay, uh, akibat pengabaian ilmu mantik dan dalam pengajian ilmu bahasa, yang pertama ialah tidak dapat membina atau memberikan takrif yang tepat dalam bidang pengajian ilmu bahasa. Mm -hmm. Selain itu, Uh, tidak dapat menentukan dengan jelas antara lafaz dan makna dalam pengucapan. Mm -hmm. Seterusnya, okay. tidak dapat mengaitkan antara lafaz dan makna uh, seperti lafaz Cina yang dalam ilmu. Okey, dan seterusnya lagi sekali berlakunya kesilapan dalam aspek bahasa seperti pengucapan kerana mantik menitik beratkan pemikiran yang benar. Oh. Kesimpulannya, mmh. Okay. Uh -huh. dalam ilmu bahasa menyebabkan kepincangan dari sudut membina takrif. Okey. Ah, okey. Ah ha. okay. ha, sampai situ. Okey. Right. Baik ustaz. Kita tengok daripada 10 berapa yang uh, akif dapat daripada 10 tu Ustaz. Silakan. Okay. Okey. Okey. Ini. Mhm. Uh -huh. Maksudnya Akif telah mendatangkan empat isi oh, okay. berserta dengan huraian dapat 8 markah. Aha. Uh -huh. Kemudian adanya perenggan kesimpulan dapat 2 markah. Uh -huh. Maka Akif layak untuk mendapat Sepuluh markah. Wah. Wow. Jadi, Akif ha. potong kot kona lah Ustaz. Dia jadi nombor satu ha. sekarang di Akif. Ha. <laughs> okay. Di sini. Tapi Ustaz, soalannya. Hmm? Uh, perlu tak dia buat dalam poin ataupun dalam ayat dia pun tak apa? Uh, untuk soalan mantik mm -hmm. mesti dijawab dalam bentuk esei oh, atau perenggan okay, kecuali baik, soalan lah seperti oh. tadi okay. dalam bentuk isi sahaja mm -hmm. manakala untuk soalan B dan juga soalan C mesti dalam bentuk esei ataupun perenggan cantik ha. okey dah dapat okay. 10 markah dah ni okey <laughs> oh. seterusnya kita berpindah kepada keedah-keedah mantik mm -hmm. bab yang kedua kita pergi kepada soalan lagi yang kedua, E, nyatakan jenis ta'rif ghairil mantiki uh -huh. bagi contoh berikut. Sedih ialah tidak gembira, satu markah. Kenderaan ialah kereta, satu markah. Gelak ialah ketawa, satu markah. Harimau ialah raja rimba, satu markah. Siapa yang ingin menjawab? Silakan. Silakan. Okey. Saya ingin cuba ustaz. Okey, disilakan Anif. Okey, untuk soalan 2A bagi sedeh ialah tidak gembira jawapannya takrif al-zalbi. Uh -huh. Bagi kenderaan ialah kereta, takrif bi al-misal. Bagi gelak ialah ketawa, takrif bi al muradif Dan uh -huh. harimau ialah raja rimba. Tarif bi majas. Okey, terima kasih Hanif. Kita lihat apakah jawapannya yang sebenar. Okey, jawapan yang telah diberi oleh Hanif sedih ialah tidak gembira. Maksudnya tarif bi salbi, iaitu bagi satu tarif tapi dengan penafian, iaitu tidak. Yang kedua kenderaan ialah kereta tarif bil misal. Iaitu memberi ta'rif dengan contoh. Mm -hmm. ha. Yang ketiga, gelak ialah ketawa. Ta'rif bil muradif. Iaitu ta'rif dengan maksud seerti. Yeah. Dan yang keempat, taharimau ialah raja rimba. Ta'rif bil majas. Iaitu ta'rif secara simbolik. Okay. Maka keempat-empat ini disebut sebagai ta'rif ghairil mantiki. Bukan mm -hmm. hakikat yang sebenar. Okey Ustaz. Jadi bila kita dapat ilmu ni baru mudah untuk kita menjawab soalan-soalan yang diberikan dalam exam nanti Ustaz Betul. kan? Betul. Baik. Bila dah dapat ilmu tu jangan lupa kita ucapkan apa dia? Terima kasih, terima kasih cikgu. Oh, Okey. Bila sebut terima kasih cikgu ni kita ada kad di hadapan kita ni Ustaz. Okay. Yang mana kad ni diberikan oleh murid-murid kepada guru boleh kita bacakan sikit ustaz silakan saya dekat oh, ada kad ni ah saya ada bunga-bunga dalam dia kan boleh tengok ah tu dia baik saya bacakan selamat hari guru kegigihanmu dalam mendidik tidak akan saya lupakan jasa mu akan dikenang Hashtag, terima kasih, cikgu guru bagaikan pelita dalam kegelapan #terimakasih cikgu daripada Nishma to UPM. Ha, cantik tak? Ha, kat. Siap ada rama-rama lagi. Ha, jangan terbang ya. <laughs> Okey, baik uh, Ustaz. Kita nak sambung lagi uh, kelas pengajian kita. Tapi sebelum tu kita berehat seketika Ustaz. Okey. Baik, murid-murid uh, jangan ke mana-mana. Kita kembali lagi selepas ini. Tariq Ilan Najah, STPM, Ishrin. Ishrin, kembali selepas ini. Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Muhammad Zahiri bin Muhammad Zaini Pelajar tingkatan 6 SMK Falahiyah Yang mengambil subjek Usuluddin bagi STPM 2020 Subjek Usuluddin adalah subjek kegemaran saya Namun saya mempunyai beberapa masalah Dalam memahami beberapa tajuk dalam ilmu mantik apa yang saya harapkan ialah dengan adanya program Didik TV ini dapat memberi kefahaman yang lebih mendalam kepada saya dan juga pelajar-pelajar lain untuk menjawab peperiksaan yang akan datang. Sekian, terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nama saya Khairul Azrim Bikamarudin dan saya merupakan pelajar tingkatan enam Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Falahiyah. Saya juga mengambil mata pelajaran Usuluddin Usuluddin merupakan mata pelajaran kegemaran saya. Namun saya mendapati terdapat sedikit kesukaran untuk saya mengenal pasti kaedah-kaedah yang terkandung dalam subjek ini. Saya berharap program ini dapat membantu saya mencapai keputusan cemerlang terutamanya dalam subjek ini. Sekian, terima kasih. Didik TV KPM itu makna tarik ilan najah. STPM Ishrin Ishrin Al-Yawm sana madah usuluddin. kita belajar tentang subjek usuluddin. Kita bersama dengan Ustaz Zahrin daripada Kelate, Ustaz. Ya, Alhamdulillah. datang semalam lagi, Ustaz. Ya, ya saya datang. Oh, jauh perjalanan ya. semata-mata nak memberikan ilmu kepada kita semua. Baik, Ustaz. Boleh kita teruskan lagi? Okey. Okey, silakan. Okey. Uh, seterusnya, kita melihat kepada soalan bab yang ketiga iaitu tokoh-tokoh ilmu mantik. Pertama soalan A perihal biodata Ibnu Sina 8 markah. Kehendak soalan di sini iaitu supaya calon-calon mendatangkan biodata Ibnu Sina. Setiap satu isi berkaitan dengan Ibnu Sina uh -huh. akan diberi satu markah. Ya. Yeah. Sebab peruntukan markah di sini iaitu lapan markah sahaja. Uh -huh. Okey dipersilakan kepada pelajar-pelajar yang ingin menjawab soalan 5A perihal biodata Ibnu Sina. Uh, saya, Ustaz. Okey, okay, dipersilakan Aimanuddin. Eh uh, perihal Aydata Ibnu Sina. Nama sebenar adalah Al-Husain bin Abdullah bin Al-Hasan bin Ali bin Sina. Beliau lahir pada tahun 370 Hijrah bersamaan dengan 980 Masihi di Afshanah Bukhara. Beliau meninggal pada tahun 428 Hijrah bersamaan dengan 1036 Hijrah. Beliau mempelajari Al-Quran semenjak berusia lima tahun dan menghafaznya ketika berusia sepuluh tahun. Mempelajari ilmu mantik dari ahli falsafah terkenal iaitu Abdullah bin Al-Natili di Bukhara sehingga menguasainya mengatasi gurunya. Banyak menelaah karya-karya mantik Aristotle yang terdapat pada zamannya. Beliau juga berjaya menguasai bidang ilmu mantik dengan jayanya ketika berusia 20 tahun uh -huh. beliau digerak al-syekh ar-rais kerana menguasai ilmu mantik selepas kematian gurunya iaitu al-farabi. Okey, terima, terima kasih Aimanuddin. Ya. Kita lihat daripada biodata Ibnu Sina. Uh -huh. Maka Aimanuddin layak mendapat 8 markah oh. kerana telah mendatangkan 8 isi berkaitan dengan biodata Ibnu Sinar. ni. Mm -hmm. Okey, banyak okay. penting saya. Yeah. Kalau kita tengok perincian markah-markah satu persatu tu Ustaz, nama satu, uh, tarikh kelahiran, meninggal dunia, uh, itu perincian yang perlu kita yeah. lihat juga Ustaz kan? Betul, betul. Okey, boleh kita terus okay. lagi Ustaz? Okey, hmm. seterusnya soalan terakhir iaitu berkaitan dengan uh, soalan 5B. Ibnu Sina telah memberikan banyak sumbangan ...terhadap ilmu mantik, bincangkan. Mm -hmm. Maka di sini kehendak soalannya iaitu sumbangan Ibnu Sinar. Apabila soalan bincangkan, yeah. maka calon mesti mendatangkan kesimpulan. Mm -hmm. Ini bermaksud sumbangan Ibnu Sinar adalah empat isi... Mm -hmm. ...dan seterusnya kesimpulan satu mm -hmm. dan keseluruhannya iaitu 12 markah ah silap. Ah memberikan sumbangan Ibnu Sina memberi sumbangan mestilah lima mhm mm lima isi dan bincangkan iaitu untuk penutup ataupun kesimpulan satu bermasuknya 12 oh, markah. Okay. Oh banyak ni saya. Ah, 12. Eh. Yang ini pelajar mesti menguasai dikira sebagai aras tinggi mm. soalan ini okay, ni. Okey baik ustaz. Maknanya hmm, kalau dia boleh jawab soalan tu oh dia dah betul-betul dapat 12 markah ni banyak ni saya betul. Hmm. Okey kita buka kepada mana-mana oh. pelajar yang ingin menjawab. Dipersilakan. Okey, Hakam dah, Danish dah, Akif Ziz. dah. Siapa pula nak cuba? Hakam, kita bagi can Ziz. dekat kawan okay, kita. Okey, silakan. Ah, ha. okey, Hakam nak cuba? Silakan. Ya. Uh, beliau ni banyak memberikan syarahan tentang mantik Aristotle kepada umat Islam uh, tentang mantik Greek. Seterusnya, beliau juga memainkan peranan penting selepas kematian gurunya Al-Farabi dalam bidang mantik. Uh -huh. Selain itu, beliau juga banyak menghasilkan karya-karya yang penting seperti Al-Shifa dan Al-Isyarat wal-Tambihat. Seterus uh, Di samping itu, beliau juga menjadikan alat matik ini sebagai alat intelektual dalam bidang teoritis. Uh -huh. uh, akhir sekali, sememangnya Ibn Sina ini merupakan guru yang penting dan dianggap sebagai ketua dalam bidang ilmu matik ini. Hmm. Okey, okay. sebagai kesimpulannya ustaz kan? Ya, kesimpulan. Oh, Okey, kita tengok. Okey, kita tengok ah, bagaimanakah jawapannya. Okey, ini jawapannya ustaz kan? Ya, keseruhannya mm -hmm. dan Hakam layak mendapat 12 markah. Mm hmm. Kalau kita tengok di sini ustaz, erm um, Poin yang perlu ada di sini adalah lima poin dan satu kesimpulan, Ustaz. Ya, oh, lima poin dan satu kesimpulan. setiap jawapan itu mewakili dua markah. Dua markah. Mm -hmm. ha, maksudnya, isi berserta dengan huraian. Oh, Okey. Jam ha, mesti mendatangkan huraian mm -hmm. berkaitan dengan setiap isi tersebutnya. Mm -hmm. Dan akhirnya, perlu membuat kesimpulan. Lah. Ya, betul. Oh, Okey, Ustaz. Okay. Tahniah, eh. Akam. Ha, terus melonjak ke tempat <laughs> pertama, Ah uh, sebanyak 14 markah. Oh, Okey. <laughs> Baik. Boleh terus lagi Ustaz? Okey, seterusnya kita melihat kepada analisis tajuk sepintas lalu mm -hmm. berkaitan dengan uh, mantik ini. Uh, inilah analisis iaitu daripada ilmu mantik dalam tradisi ilmu Islam, mm -hmm. kaedah-kaedah ilmu mantik uh, dan tokoh-tokoh ilmu mantiklah oh, secara okay, Ustaz. keseluruhannya. Mm -hmm. Baik. Uh, itu saja. ...berkaitan dengan analisis dan ya. uh, perhatian kepada semua calon. Mm -hmm. uh, antara dapatan yang kami dapat, guru-guru Usuluddin... Uh, ...kebanyakan calon ini, mereka tidak memahami kehendak soalan. Mm -hmm. Jadi, perkara ini perlu, perlu diatasi supaya menjawab mengikut kehendak soalan. Mm -hmm. Yang kedua, calon mm -hmm. tidak memberi jawapan yang lengkap, terlalu ya. ringkas... Uh, terlalu rengkas? Terlalu ringkas. Tak ada huraian? Tidak ada huraian. Hmm. Maka rugilah. Dapat tidak, satu jelah. Dapat, dapat satu. <laughs> uh. Okey. Yang ketiga, calon tidak memberi contoh-contoh yang jelas. Uh -huh. uh, seperti tadi, ta'rif, ya. uh, bil misal dan sebagainya. Okey. Uh, yang keempat, ta'rifan tidak jami' tidak menyeluruh. Dan manik iaitu hanya ambil uh, iaitu sifat luaran sahaja. Dan yang terakhir iaitu calon tidak menulis rumusan ataupun kesimpulan untuk soalan bincangkan maka ini mengurangkan markah kepada calon tersebut. Mm -hmm. Ini di okay. antara kelemahan yang Entang. perlu diatasi Betul. Ustaz Betul. ya. Betul. Mm -hmm. Okay. Okay. Dan seterusnya qobla anantahi Ustaz. Uh, uh, sebelum kita berakhir, okay. hal indaka ayu nasihah... khususnya okay. di telutap STPM 2020 uh, ada apa-apa saranan ataupun nasihat ataupun uh, tips yang boleh Ustaz berikan kepada murid-murid uh, STPM 2020. Silakan Ustaz. Okey, sebagaimana uh, yang kita biasa pelajar-pelajar agama mendengar, menjada, wajada. Sesiapa yang berusaha pasti akan berjaya. Hmm. Jadi, ikutlah sebagaimana kata patah tersebut, manjada, berusahalah bersungguh-sungguh pasti wajadah pasti akan berjaya. Mm -hmm. Itu saja daripada saya. Masya-Allah. Okey, maknanya siapa yang usaha dia dapatlah. Ah ha, kalau tiba-tiba main game apa semua, ah ha, tup-tup nak dapat uh, apa nama nak dapat A ustaz, nak Muta. dapat mumtaz memang Muta. susahlah kan? Ah, Okey, jadi terima kasih uh, kepada Al uh, Fadhil Ustaz jauh datang uh, singgah ke studio kita kan. Ya. Dan terima kasih kepada murid-murid, jom kita letakkan tangan uh, di dada dan kita ucapkan terima kasih kepada ustaz. Boleh tak? Ah, siapa ketua kelas ni? <laughs> Okey, syukran ya ustaz. Afan. Masya-Allah. Okey, sama-sama. Okey, from far. Syukran ustaz. Ya, Baik, oh, kita pun dah sampai uh, di hujung rancangan. Uh, dan jangan ke mana-mana, kita ada lagi kelas kita selepas ini. Uh, kita undurkan diri terlebih dulu. Uh, Road to Success, STPM, Ishrin, Ishrin. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, bye-bye. Okay, thank you, Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Syukri bin Abdul Rahim, penjaga kepada Nurul Fauzana binti Abdul Rahim, salah seorang calon STPM 2020 dari SMKE Falahiyah Tumpat Kelantan saya mengambil kesempatan kali ini ingin mengucapkan selamat maju jaya di Taufik Wan Najah kepada semua calon STPM 2020 di seluruh negara. Saya juga mendoakan kepada semua calon terhindar daripada wabak COVID-19 serta dapat menjawab peperiksaan nanti dalam keadaan sehat sejahtera. Akhir kata, semoga semua pelajar menjadi insan yang berjaya serta berguna kepada bangsa, agama dan negara. Sekian, terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Rozaini binti Razali, ibu kepada salah seorang calon STPM 2020 semester 3 di SMKA Falahiyah ingin mengambil kesempatan mengucapkan selamat maju jaya kepada semua calon-calon STPM 2020 di seluruh negara. Saya juga mendoakan semua calon terhindar daripada wabak COVID-19 serta dapat menjawab peperiksaan nanti dalam keadaan sihat sejahtera. Akhir kata, semoga semua pelajar menjadi insan yang berjaya serta berguna kepada bangsa agama dan negara. Sekian terima kasih.